Seterusnya tuan-tuan, ini kadang-kadang kita terlepas pandang tuan-tuan. Apa dia tuan-tuan? Sunnah yang kadang-kadang mungkin kita kita agak mungkin kita terlepas pandang. Disunnahkan memperbanyakkan berdoa dalam dalam sujud. Baik. Kenapa tuan-tuan? Kerana kalau ikutkan ada sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan apa? Seseorang yang dalam keadaan sedang sujud itu adalah posisinya keadaannya yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tuan-tuan tengok pada muka surat yang sebelah 118 tu disebutkan hadisnya. Wa amma sujud fajtahidu bila Nabi kata aqrabu ma yakunul abd dalam hadis tu keadaan di mana seseorang hamba itu sangat dekat dengan Tuhannya adalah dalam keadaan dia sedang bersuh, sujud. Dan kemudian Nabi SAW sebutkan dalam hadis yang lain wa amma sujud Adapun dalam keadaan sujud tersebut, fajtahidu fid du'a, maka bersungguh-sungguhlah dalam berdoa, faqaminun an yustajaba lakum. Kerana ia lebih layak dimakbulkan untuk kalian. Maksudnya posisi kita sedang bersujud itu adalah posisi di mana kalau seseorang itu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, itu adalah keadaan di mana doa akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu Nabi suruh banyakkan berdoa. Berdoa. Baik, cuma ni tuan-tuan, kita ada beberapa perbahasan bila disebutkan tentang hadis ini. Kerana apa? Yang menjadi perbahasan di sini adalah nak doa dalam bahasa apa? Ha, itu yang menjadi sedikit orang kata apa perbahasan. Bahkan para ulama mazhab pun membincangkan tentang tentang perkara ini. Baik. Kita perlu tahu yang pertama tuan-tuan untuk kita membahaskan perkara ini, perkara ini adalah perkara khilaf yang dibincangkan oleh para ulama. Sama ada boleh untuk berdoa Selain daripada bahasa Arab Di dalam solat ataupun tidak Itu perbahasan utama dia Sebab bila Nabi SAW sebutkan hadis ini Nak tunjukkan posisi sedang bersujud Itu adalah keadaan posisi di mana Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan doa kita dan Nabi suruh banyak ataupun Nabi suruh banyakkan berdoa maka kita faham itu adalah tempat yang antara yang orang kata apa paling afdol untuk kita ber, berdoa cumanya ulama' bincang, boleh ataupun tidak untuk seseorang itu berdoa selain dalam bahasa Arab dalam solat yang mana membawa kepada beberapa implikasi baik, begini di dalam mazhab kita tuan-tuan perbahasan ni panjang bukannya panjang tuan-tuan, dia ada beberapa pecahan yang para ulama' sebutkan sebagai contoh dari sudut kemampuan seseorang tersebut. Maksudnya kemampuan dia untuk berbahasa Arab. Itu satu. Ada juga yang membincangkan dari sudut sama ada doa itu maksur ataupun tidak. Maksudnya kalau doa itu maksur, maksudnya doa yang ada dalam Al-Quran, doa yang ada dalam dalam hadis Nabi. Dan kalau kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah, ada dalam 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 Al-Quran. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya, doa buat kedua ibu bapa, ada dalam ada dalam uh, orang kata apa uh, ada dalam al-Quran rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana ada dalam al-Quran rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana ada dalam ada dalam al-Quran ada pun contoh-contoh hadis yang ada uh, contoh doa yang ada dalam hadis bila nabi ajar sebagai contoh Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan Itu ada dalam dalam hadis So itu yang dimaksudkan dengan doa-doa yang mak, maksur. Ada ulama bincang dan nak tengok dari sudut sama ada doa ini maksur ataupun tidak. Cuma ni saya boleh ringkaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk supaya kita boleh mendapat manfaat yang banyak. Walaupun mungkin kadang-kadang uh, kita akan melihat mungkin ada orang je cenderung keluar daripada mazhab yang dia pegang. Baik, yang pertama tuan-tuan, di dalam mazhab Syafi'i tak boleh untuk seseorang itu berdoa selain daripada bahasa Arab kalau dia berdoa selain daripada bahasa Arab sebagai contoh dalam bahasa Melayu contoh dalam keadaan sujud ini ya Allah kau berikanlah semua ini untuk kebersihan anakku batal solat dia itu dalam mazhab mazhab Syafi'i maksudnya tidak boleh untuk berdoa selain melainkan daripada bahasa bahasa Arab uh, Dah masa waktu ke tuan-tuan kita azan dulu tuan-tuan nanti saya sambung sedikit lagi untuk perbahasan ni Baik, tuan-tuan, saya sambung sedikit untuk isu uh, sama ada uh, berdoa selain daripada bahasa Arab di dalam solat. Baik, so kita sebutkan tadi, di dalam mazhab syafi'i, dibezakan, Kita kalau boleh saya ulang sedikit. Di dalam mazhab syafi'i, dibezakan antara doa itu sama ada doa maksur ataupun tidak maksur. Macam saya sebutkan tadi, doa yang maksur, apa yang ada di dalam Al-Quran dan apa yang ada di dalam... Di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Bagi untuk doa yang maksur ini, tuan-tuan, tuan-tuan boleh rujuk juga dalam uh, apa ni perbahasan ataupun bayan yang telah dibincangkan oleh uh, Sahibul Fadilah, uh, doktor Zulkifli Al Bakri. Dia disebut perkara ini dalam banyak tulisan dia, boleh tuan, tuan boleh tengok. Dalam Mazhab Syafi'i dibahaskan perkara ini untuk doa yang maksur ini. Para ulama dia khilaf terhadap tiga tiga pandangan. Antaranya apa? dibolehkan bagi orang yang tidak berkemampuan untuk mengucapkannya dalam bahasa Arab, maka dia boleh sebutkan dalam bahasa bahasa dia sendiri. Kalau lah. dia orang Inggeris, bahasa Inggeris English lah. Kalau kita orang Melayu, bahasa bahasa Melayu. masuk doa maksud tadi macam tadi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Dia tak boleh nak sebut bahasa Arab, dia tak tahu, tapi dia tahu makna dia. Dia kata wahai Tuhan kami, berikanlah kami kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat dan juga uh, jauhkan kami daripada selamatkan kami daripada azab api neraka kalau dia tak boleh untuk berbahasa berbahasa Arab, maka dalam doa yang maksud maka dibolehkan untuk dia menyebutnya di dalam bahasa dia sendiri ataupun rabbana zalamna anfusana ya allah tuhan kami kami telah zalim terhadap diri kami dan juga diri kami Fa illam taghfir lana sekiranya engkau tak ampunkan kami maka kami akan tergolong dalam golongan yang yang orang yang rugi. Maka disebutkan di sini boleh untuk orang yang mana dia tidak berkemampuan untuk mengucapkannya dengan bahasa Arab. Tapi kalau orang itu dia boleh berbahasa Arab. Dia faham dan dia menghafal hadis-hadis tersebut di dalam bahasa Arab, maka dia perlu baca dalam bahasa Arab untuk doa yang maksur tadi. Itu yang pertama. Adapun yang kedua, dibolehkan untuk mengucapkannya dengan bahasa selain bahasa Arab bagi orang yang baik bahasa Arab ni dan orang lain. Maksudnya kalau pandangan yang kedua dia kata tak boleh aja. Selagi mana doa itu masuk, maka dia boleh sebutkan dalam bahasa dia. Sama ada dia pandai bahasa Arab ke ataupun dia tak pandai, dia tak pandai bahasa Arab. Itu pandangan yang kedua. Adapun yang ketiga, tidak boleh pada mana-mana orang untuk mengucapkan dengan bahasa selain bahasa Arab kerana tiadanya keperluan mendesak. Maksudnya orang untuk faham bahasa Arab ke, tak pandai bahasa Arab ke, tak boleh. Dan itu untuk doa-doa yang maksud. Bagi doa-doa yang tidak maksud, macam kita sebutkan tadi, doa itu tak ada di dalam Al-Quran, doa itu tidak ada di dalam As-Sunnah. Bahkan ianya terbit daripada rekaan kita, apa yang kita nak. Macam saya sebutkan tadi. Anak aku nak exam ni Ya Allah Luluskanlah dia Ke semua subjek Dapatkan dia A A plus semua subjek Kita pun ada hajat Ya Allah Cukupkanlah tabungan aku Kau luahkan rezeki aku Cukupkan tabungan aku Aku nak pergi umrah tahun ni Contoh Benda-benda tu skrip tu tak ada dalam Quran tak, kan? tak ada pun dalam hadis Yang ini sepakat Dalam mazhab syafi'i tak boleh Sebab ianya bukan doa daripada doa yang mak maksul. So itu jelas Boleh tak, tak? Nampak eh? Jadi bezakan di antara doa yang maksur dan yang tidak maksur Cuma tuan-tuan, ada pandangan juga daripada kalangan para ulama yang kata dia membenarkan untuk seseorang itu untuk dia berdoa selain daripada bahasa Arab di dalam sujudnya. Bahkan dalam hadis yang lain disebutkan ada juga yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut suruh kita berdoa selepas tasyahud akhir. Fil alamina innaka hamidum majid. Nabi ajar untuk berdoa pada keadaan tersebut. Bahkan dalam hadis yang jelas Nabi kata apa? Summa yatakhayyaru minal mas'alati Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata selepas habis baca tasyahud ini maka dia pilihlah daripada apa yang dia nak minta fil mas'alati dalam masalah dia ma Apa yang dia apa yang dia nak. Termasuklah urusan dunia ataupun urusan ukhrawi. Uh, maka dibolehkan untuk seseorang itu untuk dia berdoa selain daripada daripada bahasa Arab. Satunya apa lagi satu? Selainnya doa ini sebenarnya dia terbit daripada hati tuan-tuan. Kadang-kadang mulut ini hanya melafazkan tapi hati kita yang nak. Maka sebab itu dia sebutkan kalaulah memerlukan ini ini argument daripada ulama yang kata boleh saja untuk berdoa dalam bahasa selain daripada bahasa Arab. Dalam sujud dalam solat, masuklah sujud ataupun ketika mana selepas tasyahud akhir mereka bertama, mereka mem, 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 meletakkan argument lagi satu mereka mengatakan sekiranya perkara ini hanya dibolehkan untuk digunakan untuk bahasa Arab saja maknanya umat Islam yang mana mungkin tidak memahami bahasa Arab dia tidak akan dapat fadilat ni tuan-tuan betul dah tuan-tuan kita tak faham langsung bahasa Arab tak reti langsung sepatah apa tak reti ana enta pun kadang tertukar dia nak kata ana saya dia kata enta pening kita, kita bercakap dengan dia bayar mungkin baru belajar maksudnya tak pandai nak berbahasa Arab. Kalaulah untuk dia untuk dia meminta sesuatu untuk dia mendapatkan fadilat. Nabi kata banyakkan doa dan sujud. Tapi dia tak boleh nak berbahasa Arab. Dia hanya boleh berbahasa Melayu saja. Tetapi ada pandangan yang katilah contoh dalam mazhab Syafi'i tadi Dia kata tak sah solat. Tapi ada pandangan yang mengatakan tak ada masalah sebab ianya adalah permintaan. Cuma ni mereka sebutkan lagi hendaklah doa itu bukanlah doa yang dikuatkan dalam keadaan dia sedang sedang sujud tu ataupun sedang tasyahud akhir tu lepas hari itu? Dia berkata, ya Allah kamu mudahkanlah aku untuk dapat sebut kuat, -kuat. sehingga orang di kanan dia perasan sebut sendiri-sendiri yang dia boleh faham sendiri yang dia boleh rasa Bahkan kalau tuan-tuan baca dalam bayan ataupun penjelasan yang di yang di yang disebutkan oleh Dr. Zulkifli Al-Bakri dia kata untuk keluar daripada khilaf ini sebab ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh. Jalan tengah ni adalah minta di dalam hati. Maksudnya tuan-tuan lepas kita sujud, lepas kita baca doa zikir sujud tu subhanarabbiyal a'la, subuh qudus warabul Malikati malaikati waruh ke, apa ni Allahumma rabbana wa bihamdik subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli kemudian kita ada hajat maka kita sebutkan dalam dalam hati maka kita keluar daripada khilaf yang mengatakan kalau sebut batal tapi ada juga pandangan yang mengatakan tak tak batal wallahu alam tuan-tuan saya sebutkan tadi perkara ini adalah perkara khilaf bila tuan-tuan nak buat boleh tak ada masalah kadang-kadang Seseorang itu dia nak memohon kepada Allah Kadang-kadang dia mungkin dalam sujud tu dia dia rasa dia itulah keadaan yang mana macam kita sebutkan tadi sebab dalam banyak-banyak antara adab berdoa ni adalah satunya adalah kita ni menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kadang-kadang kita sebutkan kekurangan kita, ya Allah, aku hamba-Mu yang lemah, aku hamba-Mu yang alpa. Kita hinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kalau kita boleh lihat sujud itu juga adalah orang kata apa? menunjukkan satu ketundukan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nak ambil fadilat ini. Maka tuan-tuan boleh. Dan saya seperti yang saya sebutkan, kalau nak baca boleh, janganlah baca sehingga kuat mengganggu orang kiri dan kanan. Kerana apa? Sebab kita nak menghormati juga pandangan yang lain yang mengatakan batas solat tu dah tuan-tuan. Tapi dalam masa yang sama, kita juga nak mengambil mengambil manfaat daripada hadis ini. Bila Nabi kata bila waktu sujud, perbanyakkan ber berdoa. Dan satu lagi tuan-tuan, Jangan kita faham sujud ni sujud yang terakhir je tuan kan. Tak betul gitu. Bila Nabi kata fa'aksiru bid banyakkan berdoa dalam keadaan sujud itu maksudnya semua sujud. Rakaat ah pertama ada sujud dua kali sujud itu juga waktu yang berdoa. Rakaat ah kedua pun waktu berdoa. Ada orang ni faham sujud yang terakhir tu panjang. Bukan, bukan. Bila Nabi sebut sujud tu secara umum maksudnya keseluruhan sujud itu makanya itulah tempat untuk kita berdoa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala jadi moga-moga memberikan manfaat kepada tuan-tuan puan-puan yang mendengarnya pada hari ini seperti yang saya sebutkan ianya adalah perkara khilaf tuan-tuan nak keluar daripada khilaf nak berdoa juga boleh doa dalam hati tapi kalau tuan-tuan dah belajar macam tadi tuan-tuan tahu oh, ada pandangan ulama yang kata boleh Berdasarkan hadis-hadis tadi Nabi kata summa yatakhayyaru minal mas'alati masyaah. Kemudian dia pilih apa doa yang dia nak. Yang dia suka, masyaah, apa-apa saja, kan? Tak semestinya doa yang diajarkan daripada Al-Quran ataupun doa yang diajarkan daripada daripada sunnah. Maka boleh untuk untuk digunakan. Wallahu a'lam. Jadi tuan-tuan, fatwa ni tuan-tuan apa yang memberikan ketenangan pada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan nak keluar daripada khilaf, tuan-tuan nak kata Baca secara senyap dalam hati doa. Ketika mana sujud, buat. Bila tuan-tuan yakin. Sebab tu Nabi kata, Istafti qalba. Fatwa ni tanya hati kamu. Apa yang tenang buat kamu. Sebab bila kita tanya banyak orang, ada banyak jawapan tuan-tuan. kalau ya, tuan-tuan baca, mungkin syekh ni kata begini. Ulama' ni kata begini. Mazhab ni kata begini. Tapi akhirnya dia akan membawa kepada satu ketenangan. Tuan-tuan rasa mana yang lebih tenang untuk tuan-tuan amalkan. Tuan-tuan tak -tuan rasa bersalah ke. Ada rasa bagaimana Maka itulah yang terbaik buat tuan-tuan. Pastikan kesemuanya itu adalah perkara yang dibincangkan oleh para ulama. Tak adalah pula kita kata benda-benda itu bukannya bukan perkara khilaf yang muktabar. tak, ini adalah khilaf-khilaf yang muktabar dan kita boleh untuk orang kata apa? Untuk menelitinya, dah faham dalil dan sebagainya, tidak ada masalah untuk seseorang itu mengamalkannya.